Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Kamal Firman Shah Kamaludin. Dan saya Maghrib Gambang, paparan utama Nasional 8 edisi 31 Mac. Salah guna kuasa, pegawai kanan KBS Harapi 32 tuduhan. Dun Sarawak dibubarkan 11 April ini. Baik, sebelum kita ke laporan utama, kita ikuti ucapan Perdana Menteri sebenar ulang tahun RTM ke-70 esok. Sama-sama kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada 1 April ini, Radio Televisyen Malaysia (RTM) telah berkhidmat dan berbakti selama 70 tahun kepada rakyat dan negara kita. Sejak ditubuhkan, RTM masih merupakan di antara medium penyalur maklumat utama negara yang benar, tepat, lagi terkini. RTM juga telah memainkan peranan yang besar dalam menyuburkan perpaduan masyarakat berbilang bangsa merancangkan pembangunan negara serta membina imej kerajaan yang dipilih rakyat Selain merupakan penyiar berita dan maklumat kemajuan industri seni dan kreatif tanah air juga telah bermula di RTM di mana ramai bakat baru negara telah dilahirkan dari dulu sehinggalah sekarang Selamat menyambut ulang tahun yang ke-70, RTM setia bersama membina negara. Dewan Undangan Negeri Sarawak akan dibubarkan pada 11 April ini untuk memberi laluan kepada pilihan raya negeri ke-11. Ketua Menteri dan Tan Sri Adnan Satim yang akan menerajui Barisan Nasional Sarawak buat pertama kali dalam pilihan raya negeri mengumumkannya pada siang sidang media khas tengah hari tadi. Pagi tadi, saya telah mengunjungi Tuan Yang Terutama. Pain Free atau Mahmud meminta supaya Dewan Undangan Negeri digubarkan oleh kerana dia sahaja yang boleh mengubarkan Dewan. Tuan yang terutama telah setuju Dewan digubarkan pada 11 hari bulan April. Selepas itu terpulang kepada Suruhanjaya Pilihan Raya menentukan hari penambahan calon dan hari pembangunan ini. Ditanya mengenai jarak tarikh pembubaran dengan pengumuman pembubaran yang agak jauh. Tan Sri Adenan berkata ia bagi memudahkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR untuk membuat persiapan mengendalikan pilihan raya. Terdahulu Tan Sri Adenan menghadap Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud di Astana untuk mendapatkan persetujuan bagi pembubaran Dewan Undangan Negeri pagi tadi. Pengisytiharan pembubaran yang ditandatangani oleh Yang di-Pertua Negeri kemudiannya diserahkan kepada Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Dato Amar Muhammad Asfia Awang Nasar yang akan memaklumkan kepada SPR. Menurut Klausa 4 Perkara 55 Perlembagaan Persekutuan, pilihan raya negeri perlu diadakan dalam tempoh 60 hari selepas pembubaran Dewan Undangan Negeri. Dalam pada itu, Tan Sri Adenan memaklumkan senarai lengkap calon BN akan diumumkan sebelum hari penamaan calon. Uh, as far as PRS is concerned, it's all uh is all uh, Panama. Finalized. already. PBB, I think uh, nearly three quarters are already. There's some still loose ends to deal with. Uh, SPDP and uh, Panama. Uh, SUPP. Uh, belum lagi. Tapi sudah ada lah perjanjian. Seperti saya janjikan, perkara ini dapat, dapat, kita selesaikan sebelum hari perlambatan calon. Beliau melahirkan keyakinan BN akan dapat mengekalkan kemenangan majoriti 2 per 3 pada pilihan raya itu nanti. I am quite confident that we will carry the day. The question is not so much who is going to form the next government, but how much majority we have. God willing, yes. God willing, yes. Dalam Dewan Undangan Negeri sekarang, BN menguasai 55 daripada 71 kerusi, selebihnya DAP 12, PKR 3 dan satu wakil bebas. Pada pilihan raya kali ini ada pertambahan 11 kerusi baru menjadikannya 82 susulan persempadanan semula kawasan pilihan raya oleh SPR pada tahun lepas. 11 kerusi itu ialah Batu Kitang, Stakan, Serumbu, Bukit Semuja, Gedong, Kabong, Telian, Bukit Goram, Murum, Samalaju dan Mulu. Dalam pilihan raya negeri ke-10 pada 16 April 2011, Barisan Nasional mengekalkan kemenangan majoriti 2 per 3 dengan meraih 55 kerusi dan kalah 16 kerusi. Ketika itu, Barisan Nasional bertanding di semua 71 kerusi DUN dengan memperuntukkan 35 kerusi untuk Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB. 9 kerusi ditandingi Parti Rakyat Sarawak PRS, 8 kerusi ditandingi Parti Demokratik Progresif Sarawak SPDP dan 19 kerusi ditandingi Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP. Parti Pembangkang pula bertanding di 69 kerusi, paling banyak PKR dengan 49 kerusi, DAP 15, PAS 5, Parti Kebangsaan Sarawak 26 dan Parti Cinta Malaysia 6 kerusi, manakala calon bebas bertanding di 41 kerusi. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan mengadakan mesyuarat khas bagi menentukan tarikh pilihan raya negeri Sarawak ke-11 selepas menerima notis rasmi pembubaran Dun Sarawak daripada yang dipetuanya. Dalam satu kenyataan, pengurusi SPR Datuk Seri Muhammad Hashim Abdullah berkata mesyuarat akan menentukan tarikh penamaan calon hari undi awal, hari pengundian dan daftar pemilih yang digunakan. Maklumat lanjut mengenai urusan pilihan raya negeri Sarawak akan dibuat dari semasa ke semasa. Setiausaha bahagian kewangan Kementerian Belia dan Sukan Othman Arshad dihadapkan ke Mahkamah Atas 32 pertuduhan salah guna kuasa dan pemalsuan dokumen membabitkan kerugian dana kerajaan hampir 40 juta ringgit. Dia bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. 15 pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009, manakala 17 pertuduhan lagi mengikut Seksyen 18 Akta Sama. Berdasarkan kertas pertuduhan, Osman didakwa menggunakan kedudukannya untuk mengarahkan pihak bawahan membuat bayaran kepada syarikat milik anaknya. Dia terus didakwa mengarahkan pembayaran kepada empat syarikat untuk kerja yang tidak wujud. Kesalahan terbabit didakwa dilakukan berulang kali bermula 28 Februari 2012 hingga 18 November 2015. Pihak pendakwa menggesa jumlah jaminan ditetapkan RM1 juta. Namun pembelaan menyifatkannya terlalu tinggi. Hakim Alauddin Ismail membenarkan tertuduh diikat jamin RM250,000 dengan dua penjamin dan geran tanah 1.09 hektar miliknya dicagar kepada mahkamah. Pasport terus diarah disimpan mahkamah sehingga selesai perbicaraan. Kes akan disebut semula 21 April nanti. Sementara itu, lima ahli perniagaan ditahan reman tujuh hari bermula hari ini bagi membantu siasatan berhubung penyelewengan dana dan pemalsuan dokumen sokongan bagi mendapatkan pembiayaan perniagaan Majlis Amanah Rakyat Mara bernilai 2.5 juta ringgit. Perintah berkenaan dikeluarkan Majistret Nikish Fahani Taznim Wan Abdul Rahman di Mahkamah Majistret Putrajaya. Mereka yang berusia antara 38 hingga 48 tahun ditahan suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM kira-kira jam 9 malam tadi di sekitar Lembah Kelang. Difahamkan modus operandi digunakan adalah memalsukan dokumen sebelum menyeleweng dana yang diluluskan untuk tujuan lain. Di Kedah, seorang ejen insurans berusia 43 tahun dan isterinya 28 tahun yang juga seorang doktor perubatan direman 7 hari bagi membantu siasatan kes seorang wanita maut disyaki didera di Dera secara fizikal di sebuah rumah di Taman Gemilang dekat Jitra. Majistret Kanan Mahkamah Jitra Muhammad Khairul Hafizuddin Ramli mengeluarkan perintah reman itu bermula hari ini sehingga Rabu depan. Mangsa Nur Syahira Ishak, 21 tahun, ditemui mati dengan pelbagai kesan lebam teruk pada muka dan seluruh bahagian badan dipercayai akibat didera suspek yang juga kenalan lelakinya. Mangsa dikatakan tidak sedarkan diri dalam sebuah bilik utama di rumah berkenaan sebelum dikejarkan ke Hospital Jitra menggunakan ambulans kira-kira pukul 2.30 petang semalam. Namun, Mangsa disahkan meninggal dunia sebaik tiba di hospital berkenaan. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kedah, SAC Muhammad Nashir memaklumkan pihaknya menahan kedua-dua suspek di rumah berkenaan sekitar pukul 8 malam semalam. Berdasarkan maklumat mangsa yang berasal dari Kuala Lumpur itu tinggal sebilik bersama suspek dan isteri termasuk bayi suspek berusia 5 bulan di rumah berkenaan yang dipercayai sebuah homestay. Mangsa dipercayai kenalan suspek dan mula tinggal bersama sejak Februari lalu. Motif kejadian masih disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Bayi suspek akan diserahkan kepada ahli keluarga mereka untuk jagaan sementara. Tiada kejadian buli berlaku membabitkan seorang murid tahun 2 di Kelang, Selangor yang sebelum ini mendakwa dipaksa menggunting lidahnya sendiri minggu lalu. Ketua Polis Selangor Datuk Abdul Samah Mat dalam sidang media hari ini berkata siasatan menyeluruh polis mendapati kanak-kanak berusia 8 tahun itu cedera di lidah ketika bermain gunting milik rakan sekelasnya. Menurut Datuk Abdul Samah, siasatan sejak 25 Mac lalu mendapati tiada bukti diperoleh bagi mengukuhkan dakwaan murid terbabit dipaksa oleh sekumpulan pelajar untuk menggunting lidahnya dan saya mengesahkan bahawa tidak ada kejadian buli seperti mana yang didakwa oleh pelajar berkenaan di sekolah tersebut hasil sehatan kita menunjukkan bahawa pelajar tersebut sendirinya dengan sendirinya dia bermain dengan satu gunting yang diperolehi diambil daripada pencil box milik rakannya Tambahnya, laporan guru sekolah berkenaan juga mendapati tiada keterangan sokongan yang boleh membabitkan murid lain dalam kes berkenaan. Dato' Abdul Samah bercakap kepada pemberita selepas majlis pemakaian pangkat daripada Kopral kepada Sarjan di Shah Alam. Dalam kejadian Kamis minggu lalu, seorang murid tahun 2 mendakwa dipaksa menggunting hujung lidahnya oleh sekumpulan 5 murid ketika sesi persekolahan berlangsung. Pemilik asal Banglo Mewah di Jalan Pinhon, Georgetown, Pang Lee Kun akan memberi keterangan kepada polis esok berhubung kandungan akuan bersumpahnya mengenai penjualan rumah itu kepada Ketua Menteri Pulau Pinang yang didakwa palsu. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Abdul Ghaffar Rajab berkata, polis juga akan meneliti keperluan untuk memanggil Lim Guan Eng setakat ini empat saksi sudah memberi keterangan dan beberapa lagi akan dipanggil untuk tujuan sama mengenai isu pembelian banglo 2.8 juta ringgit yang menimbulkan kontroversi kerana harganya yang jauh lebih murah berbanding nilai pasaran semasa. Mespang eh uh, di atas dia punya uh, apa ni dia panggil uh, SD eh eh, sub, sub, declaration dia yang eh, berdasarkan pada laporan polis yang kita terima adalah palsu. Beliau bercakap kepada pemberita selepas menyaksikan majlis serah tugas di IPD seberang Perai Selatan. Polis telah menerima 10 laporan berhubung isu itu. Pang dalam akaun berkanunnya pada selasa lepas menyatakan dia menjual kediaman itu atas dasar rela hati mengikut perjanjian bertarikh 23 Jun 2014. Urusan itu tidak memberinya sebarang manfaat daripada kerajaan negeri dan beliau tidak ditekan atau dipaksa atau telah dipengaruhi dengan cara yang tidak sewajarnya oleh ketua menteri atau mana-mana pihak supaya menjual banglo berkenaan. Satu penyelesaian secara dasar adil dan saksama membabitkan pemandu teksi dan perkhidmatan pemandu kereta Uber dan Grab Car di Malaysia akan diumum dalam masa terdekat. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata beliau faham dan prihatin terhadap masalah dan rungutan dalam kalangan pemandu teksi disebabkan oleh penggunaan perkhidmatan pemandu kereta Uber dan Grab Car yang dilihat mengganggu pendapatan mereka. menerusi catatan terbaru NajibRazak.com, Perdana Menteri menegaskan isu berkenaan bukanlah eksklusif di negara, malah dihadapi dan diteliti banyak negara. Terdapat pelbagai faktor yang perlu dipertimbangkan kerajaan termasuk elemen inovasi, persaingan dan sebagainya. Jelasnya dalam era serba canggih dan berinovasi ini, negara perlu bersedia untuk menerima dan bergerak seiring dengan perkembangan teknologi, persaingan harus juga dilihat sebagai batu loncatan dan bukan halangan supaya perkhidmatan terbaik dapat dinikmati oleh rakyat. Dalam pada itu, Datuk Seri Najib telah mengucapkan terima kasih kepada seorang daripada ahli keluarga mangsa tragedi MH17 atas ucapan indah yang diterimanya. Ucapan itu diterima daripada Habinda Kaur, isteri Mendiang Karamjit Singh Kanel Singh. Menerusi satu catatan terbaru dalam Facebook dan Twitter, Datuk Sri Najib memberitahu ia memberi dorongan kepadanya. Dalam ucapan pada kad itu, Harbinda menzahirkan rasa terima kasih kepada Datuk Sri Najib atas sumbangan bermakna dengan memberi bantuan kewangan untuk pendidikan anaknya Anapal Singh. Mendiang Karamjik yang berkhidmat sebagai penasihat keselamatan dengan Exxon Mobil sedang dalam perjalanan pulang ke Kuala Lumpur selepas bertugas di pelantar minyak di Usan, Nigeria Apabila tragedi itu berlaku pada 17 Julai, pesawat Malaysia Airlines yang membawa 283 penumpang dan 15 anak kapal dipercayai telah ditembak jatuh di timur Ukraine semasa dalam penerbangan dari Amsterdam ke Kuala Lumpur. Kerajaan masih menunggu persetujuan daripada Kerajaan Mozambik dan Afrika Selatan untuk memulakan pencarian pesawat Malaysia Airlines MH370 di perairan kedua-dua negara itu. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Leo Tiong Lai berkata ia akan diputuskan negara berkenaan dalam masa lebih seminggu lagi. So kita tunggulah laporan kerana kedua-dua uh, buah negara perlu bincang dari segi misi pencarian ini termasuk uh, you know the cause uh, termasuk bilangan uh, orang yang involve dalam misi pencarian dia bukan satu misi yang mudah kerana dia kalau kita tengok dia punya pantai juga panjang pantai yang besar dan dia memerlukan uh, sokongan yang banyak daripada negara Afrika South Africa dan juga Mozambique. Beliau bercakap kepada media di bangunan MCA di Ibu Negara. Minggu lepas, beliau mengesahkan dua lagi sepihan yang dijumpai di Mozambik, Afrika Selatan berkemungkinan besar milik pesawat itu memandangkan kedua-duanya sama dengan panel pesawat Boeing 777. Kerajaan sedang meneliti tujuh cadangan daripada pihak swasta bagi meningkatkan kawalan keselamatan sempadan negara. Ia melibatkan pelbagai aspek pendekatan teknologi dan pembinaan aset di sempadan utara Semenanjung Tanah Air. Laporannya bersama Wan Uman Muhammad Faisal dari Washington Amerika Syarikat. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi berkata cadangan tersebut telah diserahkan kepada Majlis Keselamatan Negara (MKN) untuk diteliti dan projek tersebut perlu dilaksana dengan segera. Tabelnya adakah? Uh penggunaan aset kekal atau aset-aset uh, uh, yang berbentuk teknologi uh, ataupun kombinasi kedua-duanya dan juga apakah bentuk pembiayaan yang akan uh, dipergunakan kerana ianya melibatkan satu kos yang cukup tinggi dan kami jangkakan uh, sekurang-kurangnya satu bilion ringgit untuk mengawal uh, sempadan di utara Semenanjung saja. Uh. Perbelanjaan ini sedang dikaji oleh unit perancang ekonomi EPU dan Kementerian Kewangan sama ada kaedah pembayarannya secara tertangguh atau ia digunakan dengan kerjasama swasta atau lain-lain kaedah. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata isu operasi agensi keselamatan sempadan adalah antara isu yang dibincangkan dalam pertemuannya dengan Timbalan Setiausaha Keselamatan dalam Negeri Amerika Syarikat Alejandro Mayorkas. Dalam hari itu, pelaksanaan program pengecualian visa Amerika Syarikat bagi rakyat Malaysia dijangka akan mengambil masa berikutan insiden keganasan yang berlaku di beberapa negara ketika ini. Menurut Datuk Seri Dr Ahmad Zahid, pihak Amerika Syarikat kini telah menambah beberapa syarat statut, statutori termasuk menentukan tahun fiskal terhadap penolakan 3% permohonan visa rakyat Malaysia. Kira uh, tahun berakhir uh, fiskal itu adalah bulan September. Jadi uh, pengiraan kepada kadar kurang daripada 3% ini akan dikira daripada bulan September tahun ini uh, untuk uh, mengizinkan uh, Malaysia berkelayakan penyertaan di dalam program kejualan visa ini pada tahun uh, 2018. Perkembangan terbaru itu dimaklumkan kepadanya dalam pertemuan dengan Timbalan Setiausaha Keselamatan Dalam Negeri Amerika Syarikat Alejandro Mayorkas di Washington DC kayar penolakan visa di bawah 3% itu juga perlu kekal secara berterusan selama setahun bagi melayakkan Malaysia untuk mengikuti program itu. Malaysia turut diminta berkongsi maklumat terutama membabitkan keganasan bersama negara yang sedia ada dalam program pengecualian visa Amerika Syarikat ketika ini. Bagaimanapun pihak Amerika Syarikat memuji langkah dan usaha yang telah diambil Malaysia bagi menjayakan program itu. Malaysia kini berada pada kadar 3.34% penolakan permohonan visa Amerika Syarikat. Melalui pertemuan dan perbincangan hari ini, Amerika Syarikat menawarkan kebantuan kepakaran dan teknikal kepada agensi pengurusan bencana negara untuk digunakan pakai sebagai acuan kepada pengurusan bencana di Malaysia. Dalam pada masa sama, latihan dan kepakaran turut ditawarkan kepada pegawai kanan Malaysia di sini. Hubungan itu operasi keselamatan kesempadan turut akan digunakan pakai sebagai acuan kepada keselamatan di dalam negara. Laporan Wan Muhammad Fisal dan Jurukem Rawah Hamadasuki untuk berita TV1 dari Washington DC. unggul dan terus menghidangkan program-program yang berkualiti untuk kejuangan rakyat Malaysia seluruh Selamat Hari Artian ke-70. ke-70. Baik, kita ikuti perkembangan Parlimen. Sejumlah 89.2 juta ringgit telah dibayar kepada 987 perniagaan yang memohon untuk bayaran balik khas cukai barangan dan perkhidmatan GST sehingga 9 Mac lepas. Perkembangan itu dimaklumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menerusi jawapan bertulis kepada Wakil DAP Taiping Nga Korming. Menurut Perdana Menteri, daripada 1,303 yang diproses untuk bayaran balik khas tersebut, 235 permohonan ditolak kerana tidak memenuhi kriteria ditetapkan di bawah Seksyen 190 dan 191 Akta GST 2014. Bayaran balik khas GST kepada perniagaan yang berdaftar di bawah GST adalah bagi mengelakkan percukaian berganda dalam kutipan cukai jualan dan perkhidmatan SST dan GST. Malaysia mula melaksanakan GST pada 1 April tahun lalu dengan kadar 6% menggantikan SST yang kadar keseluruhannya sebanyak 16%. Tiada mana-mana pihak berkuasa mahupun agensi pelaburan kredit APK swasta dilantik atau mempunyai hak untuk menyenarai hitamkan mana-mana individu yang tidak mematuhi obligasi pembayaran kredit. Sebaliknya peranan APK hanya menyediakan laporan kredit berkenaan individu atau syarikat bagi menilai tahap keboleh percayaan pelanggan untuk diberikan kredit. Tegas Timbalan Menteri Kewangan Datuk Johari Abdul Ghani pengumpulan dan penzahiran maklumat kredit oleh APK seperti Sikris dan Sitos adalah dibenarkan seperti mana ditetapkan mengikut Seksyen 47 Akta Bank Negara Malaysia 2009 dan Seksyen 11 Akta Agensi Pelaburan Kredit 2010 Akta 710. Penilaian kredit dijalankan tidak tertumpu kepada laporan kredit sahaja namun turut mengambil kira garis panduan dalaman dan pemarkahan kredit dalam bank atau institusi tersebut. Semua maklumat yang ada dalam sekretis ini adalah rahsia. Tidak ada orang boleh akses maklumat ini kecuali uh, pihak peminjam. Kalau pihak peminjam nak pinjam rumah, uh, kereta, personal loan atau nak buat aplikasi kredit card kepada institusi... Institusi boleh suruh dia sign satu surat untuk dia dapat maklumat sekris. Institusi kewangan tersebut tidak boleh pergi cek sewenang-wenangnya kalau tidak ada application. Application mesti datang daripada uh, orang yang memohon untuk buat pinjaman dan dia akan buat satu surat tanda tangan untuk membenarkan pihak kewangan ini uh, institusi kewangan ini untuk mendapatkan maklumat daripada sekris dan maklumat yang diperoleh daripada sekris ini hanyalah untuk institusi kewangan tersebut dan juga pengetahuan kepada yang mempunyai diri. Data Sikris dan Sitos hanya untuk rujukan institusi kewangan sahaja dan tidak termasuk syarikat telco atau syarikat lain yang memberi khidmat pembayaran kredit. Kejayaan Kementerian Luar Bandar dan Wilayah giat membangunkan mara digital dalam membantu peniaga kecil digital Melayu. Pelbagai bantuan serta kemudahan yang disediakan isyarat kepada langkah pembangunan usahawan terlibat menjalankan perniagaan teknologi maklumat. Serentak dengan strategi itu, Mara juga sedang mengkaji potensi serta keperluan usahawan bumi Putera. Mara juga menyediakan kemudahan kepada usahawan termasuk peniaga kecil digital seperti khidmat runding cara, kemudahan pembiayaan peniagaan kemudahan sewa premis perniagaan dan platform pemasaran agar perniagaan mereka terus berkembang dengan lebih besar. Untuk maklumat yang berhormat juga pada masa kini, Mara menumpukan sepenuhnya kepada usahawan Bumi Putra yang menjalankan perniagaan di bidang IT di Mara Digital yang bertempat di Busana di Menara Mara. Mengulas lanjut, beliau berkata Mara bersedia untuk membuka dua lagi Mara Digital di Anggrek Mall, Shah Alam, Selangor dan Glow Mall, Damansara, Kuala Lumpur. 7.9 juta ringgit telah dibelanjakan khusus untuk kos rawatan pemulihan dadah bagi tempoh 2013 hingga 2015. Dari angka itu, menurut Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Nur Jazlan Muhammad, anggaran purata perbelanjaan bagi seorang pedagi dadah sebanyak RM35 sehari. Secara pecahan, RM2.9 juta ringgit dibelanjakan bagi tahun 2013, manakala masing-masing mencecah RM2.45 juta ringgit pada 2014 dan RM2.5 juta ringgit tahun lepas. Manakala jumlah terkumpul penagih berdasarkan statistik Agensi Anti-Dadah Kebangsaan AADK melaporkan Sejak 2010 hingga Disember tahun lalu adalah seramai 127,606 orang. Itu pecahannya 88,597 orang penagih baru dan selebihnya 39,009 orang adalah penagih berulang. Bagi tempoh tahun 2010 ke 2015, negeri Pulau Pinang mencatatkan bilangan penagih dadah yang tertinggi iaitu seramai 18,000 889 orang penagih. Dari segi keseluruhan, mengikut pecahan etnik, bangsa Melayu mencatatkan bilangan penagih dadah yang tertinggi dengan jumlah seramai 100,240 orang bagi tempoh tahun 2010 ke 2015. Pencerobohan haiwan ternakan atau binatang liar di lebuh raya Pantai Timur Fasa 2 (LPT2) telah mengakibatkan 133 kes kemalangan termasuk satu kemalangan maut. Kes berkenaan dicatatkan sepanjang tempoh 1 Februari 2015 hingga 29 Februari tahun ini. Jumlah tersebut mewakili 12% angka keseluruhan kes kemalangan di LPT2 bagi tempoh sama iaitu 1094 kes di lokasi-lokasi yang Menurut Timbalan Menteri Kerja Raya, Datuk Rosna Abdul Rashid Sherlin, kes-kes kemalangan melibatkan pencerobohan haiwan ternakan dan binatang liar itu berpunca daripada pagar rizab lebuh raya yang dimusnahkan pihak tidak bertanggungjawab. Sekaligus membuka ruang haiwan ternakan dan binatang liar menceroboh masuk sehingga kementerian perlu melaksanakan beberapa langkah untuk mengatasinya. Pertama, meningkatkan kekerapan rondaan di sepanjang lebuh raya, terutama kawasan-kawasan yang berisiko tinggi, berisiko tinggi berlaku pencerobohan. Yang kedua, membaik pulih pagar-pagar rizab lebuh raya yang telah dirosakkan itu dengan kadar segera. Yang ketiga, memasang gegelung dawai berduri atau bab wire dengan izin di lokasi-lokasi yang sering dicerobohi. Yang keempat, berkerjasama dengan pihak majlis daerah, pengerusi JKKK dan Jabatan Veterina untuk menangani isu-isu berkaitan pencerobohan haiwan ternakan. Bagi tempoh tiga bulan pertama tahun ini, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Dato' Jalani Johari memaklumkan enam syarikat telekomunikasi termasuk tiga syarikat utama telah dikenakan kompaun oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM. Ini berikutan kesalahan berkaitan kualiti perkhidmatan jalur lebar melibatkan kegagalan syarikat telekomunikasi mematuhi standar mandatori seperti perkhidmatan jalur lebar tidak pantas. Tahun ini kita baru saja dua bulan dan masuk bulan yang ketiga. Uh, bulan tiga telah habis berlalu, kita telah mengeluarkan sejumlah lebih kurang uh, enam kompaun uh, dan uh, di mana ia juga melibatkan uh, tiga uh, pemain utama uh, iaitu pihak-pihak uh, selkos, major telcos dalam industri uh, jalan lebar dan juga uh, telekomunikasi. Jadi di sini kita lihat bahawa memang pihak kementerian memang bertegaslah dari segi pematuhan ataupun mandatory standard yang telah dikeluarkan oleh pihak SKMM. Bercakap di lobi Parlimen, Datuk Jailani menambah ketidakpatuhan kepada standard mandatori bagi kualiti perkhidmatan adalah satu kesalahan di bawah Seksyen 105, Kurungan 3, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanggal 1 April, genap 70 tahun RTM, menabur bakti dan melakar sejarah dalam pembinaan sebuah negara bangsa yang aman, makmur dan berdaya saing serta dikenali dunia. Walaupun dihambat dengan pelbagai cebaran semasa dan kemajuan teknologi terkini, terutama kemunculan media sosial, RTM terus konsisten sebagai sumber maklumat rakyat yang berwibawa dan dipercayai. RTM terus berperanan sebagai pemain utama dalam penyiaran nasional bagi memajukan industri kreatif negara dan melahirkan ikon-ikon besar dalam pelbagai bidang. RTM seharusnya bertindak sebagai medium utama bagi membina persepsi rakyat serta menyemarakkan semangat setia pencintaan negara. Syabas dan tahniah kepada seluruh keluarga RTM dari dulu hingga sekarang yang menabur khidmat murni dalam menonjolkan imej baik negara di persada antarabangsa selamat menyambut ulang tahun ke-70 setia bersama membina negara bertemu kembali Proton Holdings Berhad mengumumkan peletakan jawatan Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai pengerusi Proton berkuat kuasa serta merta. Beliau meletakkan jawatan sebagai pengerusi grup Lotus PLC, anak syarikat milik penuh Proton. Dalam kenyataannya, Proton berkata syarikat menghormati hasrat Tun Dr. Mahathir untuk berundur Proton merakamkan setinggi-tinggi penghargaan atas sumbangan, komitmen dan dedikasi beliau sebagai pengerusi sejak 2014 dan juga sebagai penasihat sejak tahun 2003. One Malaysia Development Berhad (OneMDB) sekali lagi menegaskan tidak pernah memasukkan dana ke dalam akaun peribadi perdana menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Dalam kenyataannya, OneMDB berkata hasil siasatan yang menyeluruh itu telah disokong oleh pelbagai pihak berkuasa yang telah mengesahkan dana tersebut dari Arab Saudi. Wan MDB kesal dengan tindakan Wall Street Journal yang terus mengulangi dakwaan yang sama tanpa memberi sebarang bukti kukuh untuk mewajarkan dakwaan tersebut. Selain itu, Wan MDB terus mengesahkan hasratnya untuk membayar balik hutangnya sebanyak RM6 bilion ringgit dalam beberapa minggu akan datang bagi membolehkan semua hutang jangka pendek dikeluarkan daripada lembaran imbangan syarikat itu. Langkah itu mencerminkan kejayaan besar Wan MDB melalui pelan rasionalisasi yang dilaksanakan. kedudukan ringgit yang semakin mengukuh kini adalah hasil sentimen positif pelabur terhadap kedudukan makroekonomi negara menteri di jabatan perdana menteri datuk sri abdul wahid omar berkata kerajaan komited memastikan keadaan ini berterusan Uh, we have always focused on the fundamentals. Uh, as you know, uh, the exchange rate uh, monetary policy is uh, under the jurisdiction of Bank Negara Malaysia. Uh, and uh, uh, when we embrace um, uh, and a floating exchange rate mechanism, uh, and we will let the market actually uh, dictate the, the, the level uh in terms of uh, the, the role of the central bank obviously they do make sure that uh, the market continues to function uh, in a fair and orderly manner uh in terms of the succession so obviously uh, that's really subjected to uh, what's contained in the central banking act uh, 2009 Datuk Seri Wahid mengulas laporan firma penyelidikan Nomura yang positif terhadap prospek jangka panjang ringgit berdasarkan kedudukan makroekonomi negara. Firma penyelidikan ekonomi dari Jepun itu bagaimanapun melaporkan pasaran kewangan kekal berhati-hati sehingga pengganti gabenor Bank Negara Malaysia diumumkan. Sehingga 12 tengah hari tadi, ringgit mengukuh pada 3.917 berbanding dolar Amerika Syarikat. Baik, seperti yang dijanjikan, segmen sukan malam ini bersama Siti Aisyah Basli. Silakan Aisyah. Di Herbs Taja Lang Merah 3 Tahun Hukuman gantung atlet bina badan Sazali Samad kekal Baik terima kasih Kamal dan juga Mac. Teka-teki mengenai penajaan skuad hijau kuning akhirnya terjawab. Syarikat produk kosmetik terkenal di Hub Sendiran Berhad bersetuju menaja Merah sebanyak 30 juta ringgit bagi tempoh 3 tahun bermula musim ini. Penajaan bernilai 10 juta ringgit setahun itu memberi nafas baru kepada Persatuan Bola Sepak Kedah KFA untuk membentuk pasukan yang lebih mantap. Menurut Setiausaha Kehormat KFA Dato Aminuddin Omar, perbincangan dengan pemilik di Datuk Dato Alif Shukri Kamar Zaman kini di peringkat akhir. Pengasas produk yang terkenal dengan tagline Terlajak Laris itu akan bertemu dengan Presiden KFA Dato Sri Ahmad Bashar Ahmad Hanipah yang juga Menteri Besar di Alusca esok bercakap kepada pemberita di Wisma Darul Aman, Datuk Aminuddin juga memberitahu KFA secara dasarnya bersetuju melantik Datuk Alif Shukri sebagai ahli kehormat dalam majlis eksekutif persatuan itu. Datuk Alif Shukri juga akan hadir menyaksikan perlawanan suku akhir kedua Super Best Power Piala FA antara Kedah dengan Sabah di Stadium Darul Aman malam esok. Dalam pada itu Dato' Aminuddin mengingatkan Lang Merah agar bermain dengan serius dan elakkan kesilapan mudah yang membolehkan pihak lawan menjaringkan gol. Selalu uh, berkata kepada pemain-pemain kita dan kita akan bermain bermati-matian. Pemain-pemain mestilah menunjukkan komitmen yang begitu kuat, uh, kerjasama yang baik dan menunjukkan mutu permainan yang hebat. Jadi Uh, tidak mustahil uh, apa yang kita sasarkan pada tahun ini satu piala untuk kita bawa balik ke negeri Kedah Darul Aman ini akan tercapai. Kedah bakal menurunkan barisan terkuatnya termasuk enam pemain yang beraksi bersama skuad senior kebangsaan Harimau Malaysia dan skuad bawah 22 tahun kebangsaan baru-baru ini. Dato Aminuddin Turut mengingatkan penyokong yang akan hadir ke stadium supaya menjaga tata susila selain terus memberi sokongan padu kepada pemain Kedah. Baik menjelang aksi suku akhir kedua bola sepak PLFA, Saem Dabi FC menentang selangor PKNS esok. Pengendali The Giant Killers Abdul Ghani Malik tetap optimis pasukannya masih mampu melakar kejutan. Biarpun dilihat sukar, Saem Dabi perlu mencari sekurang-kurangnya lima gol tanpa bolos untuk mara ke separuh akhir. Mahu anak-anak buahnya bangkit, bekas pengendali Kuala Lumpur tahun 1998 ini bakal membuat beberapa perubahan khususnya di jentera serangan bagi mencari gol awal. Ya, saya ambil langkah positif uh, dan buat sepak macam-macam boleh -macam berlaku walaupun kita ketinggalan 4-0. Uh, saya ingatkan pemain uh, tadi yang mustahil, cuma yang perlu kita buat kerja keras dan cuba bermain dengan baik dan cuba cari gol awal lah untuk momentum uh, pemain uh, teruskan cap uh, kecemerlangan untuk menghadapi perlawanan yang seterusnya. Menyentuh mengenai lawan, beliau turut mengingatkan barisan pertahanan supaya sentiasa berwaspada dengan tonggak import lawan. Bagi Kapten Pasukan Juzaili Samion, insiden kad merah ke atas pemain import mereka, Matthew Roskam, sewaktu suku air pertama diharap tidak berulang. Sekaligus menyebabkan moral rakan sepasukan luntur dan tewas 4-0 pada 19 Mac lalu. Pak, ada aspek-aspek yang kelemahan yang perlu kita atasi lah kan, dari segi pertahanan dan peluang yang kita ada itulah kita harus convert lah untuk jadi gol. So dengan peluang pertama pun sebab kita pun baru dengan 10 pemain kan sebab kelangan pemain pun kita. Jadi situasi itu agak menyukakan lah bila bertemu dengan pasukan-pasukan yang experience macam KNS kan. Saya harap uh, perkara tak berlaku lagi lah untuk second round nanti. Pasukan Saim Dabi ditemui ketika menjalani latihan di Bukit Jelutong, Shah Alam. Perluanan bakal berlangsung di Stadium Hang Jebat, Melaka. Biarpun harapan untuk mara kian pudar, namun segalanya tidak mustahil jika pihak lawan mengamalkan singkap sambil lewa dalam aksi suku akhir kedua nanti. Dan diiringi pasukan Sandawi khususnya dengan bernafsu untuk terus memburu gol. Fazil Ibrahim, TV1. Hukuman gantung empat tahun terhadap atlet bina badan Sazali Samad kekal. Keputusan itu dibuat jawatankuasa kuasa rayuan Persekutuan Bina Badan Malaysia PBBM hari ini. Menurut setiausaha PBBM, Kamaruzaman Zaman Kadir, keputusan itu dibuat selepas dua kali jawatankuasa kuasa berkenaan bermesyuarat bagi membincangkan rayuan Sazali untuk mengurangkan hukumannya Jawatan kuasa rayuan itu dipengerusikan oleh Datuk Wira Masud Zainal Abidin yang juga naib presiden PBBM. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan PBBM, jawatan kuasa rayuan membuat keputusan tersebut setelah meneliti segala bukti, mengambil kira segala fakta, penjelasan dan pendapat daripada beberapa pihak berkenaan perkara itu. Sazali mengemukakan rayuan kepada PBBM awal Januari lalu setelah dicatuhi hukuman pada 22 September tahun lalu. Mr. Asia 10 kali itu digantung 4 tahun selepas gagal ujian doping yang dilakukan sebelum menyertai kejohanan bina badan Asia ke-49 di Tashkent, Kazakhstan. Sejak digantung, Sazali hanya menjalani latihan seperti biasa di samping menjalankan tugasnya sebagai warden di Majlis Sukan Negara. Jawatan Kuasa Tata Tertib Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM menjatuhkan hukuman gantung selama tujuh bulan terhadap pegawai pasukan Kuantan FA Zulhamizan Zakariah dan denda RM3000 Zulhamizan didapati bersalah berkelakuan ganas dalam dua aksi liga perdana sebelum ini pada 26 Februari lalu Zulhamizan berkelakuan ganas terhadap pegawai perlawanan dan mengeluarkan kata-kata kesat serta menunjukkan isyarat lucah terhadap pengadil ketika aksi antara pasukan UiTM FC dan Kuantan FA di Stadium UiTM Shah Alam Manakala pada 5 Mac lalu di Ipoh, Zulhamizan juga didapati bersalah mengeluarkan kata-kata kesat terhadap pegawai perlawanan. Turut dikenakan tindakan ialah pemain Sabah Max Jasmus yang digantung empat perlawanan dan denda RM2,000 kerana menunjukkan isyarat lucah terhadap pengadil perlawanan ketika pertemuan Sabah dengan Melaka di Stadium Likas 11 Mac lalu. Pemain import Kuala Lumpur Mario Marlovic dan pemain Perlis Azmizi Azmi masing-masing digantung dua perlawanan kerana berkelakuan ganas terhadap pemain lawan pada aksi PLFA di Kanga 5 Mac lalu. Atlet Maraton Profesional Kebangsaan Muhammad Syahid dan Alias berharap acara maraton akan tersenarai dalam sukan sukansi Kuala Lumpur tahun depan. Pelari yang dikenali dengan nama Idan Shah itu yakin mampu menghadirkan pingat buah negara berdasarkan pengalaman dan catatan rekod yang dimilikinya ketika ini. Kali terakhir Malaysia menghantar penyertaan untuk acara maraton adalah pada tahun 2011 di Indonesia. Manakala di Sukan Sea Singapura tahun lalu, Malaysia tidak menghantar wakil. Dengan pengalaman luas dalam penyertaan maraton peringkat antarabangsa, Idan Shah optimis dapat meraih pingat di Kuala Lumpur tahun depan, apatah lagi Malaysia mempunyai atlet maraton berkualiti yang ramai. Saya baru balik daripada Tokyo Marathon uh, bulan lepas dan Alhamdulillah saya uh, capai 2 jam 38 minit uh, dan itu adalah persiapan yang terbaik untuk saya untuk tahun ini. Saya harap akan improve lebih baik dan uh, akan memulai negara dalam sukan yang akan datang. Lah. Catatan terbaik atlet kelahiran Terengganu ini adalah 2 jam 38 minit di Tokyo Run bulan lalu. Manakala rekod kebangsaan masih dipegang Wu Chan Yu dengan catatan 2 jam 28 minit 36 saat ketika menyertai perlumbaan di Montreal, Canada pada September 2010. And, and party, party feeling, Terdahulu Aidan Shah ditemui pada sedang Media Essex City, Relay Kuala Lumpur 2016. Baru pulang daripada Tokyo run bulan lalu, atlet berusia 29 tahun itu cukup teruja untuk menyertai perlumbaan ini kerana ia merupakan maraton berkonsepkan lari berganti-ganti pertama pernah diadakan di negara ini. Okey, uh, relay relay uh, selalunya kita fokus pada uh, kelebihan dan kelemahan ahli-ahli kumpulan. Ahli Okey, so saya akan mungkin tengok siapa yang uh, akan jadi pelari pertama dan mungkin yang selalunya yang yang paling uh, kuat akan berada di uh, lari keempat lah. Uh, so kita akan tengok siapa yang punya kelebihan dan kelemahan. So menjadi strategi yang penting lah. Sementara itu, bagi Ketua Pegawai Eksekutif Spectrum Worldwide, Chris Rob, larian malam di Kuala Lumpur cukup unik kerana laluannya melalui bangunan ikonik Ibu Negara seperti bangunan Sultan Abdul Samad, Masjid Negara, Parlimen dan Muzium Kesenian Islam. Baik, sekian saja segmen sukan malam ini. Sebelum kembali bersama dengan Kamal dan juga Mac, kita ikuti dahulu perkembangan cuaca. Baik saudara, setia bersama membina negara. Moto 70 tahun RTM tahun ini dilihat selari dengan peranan sebagai lidah rasmi kerajaan. Meniti usia yang dilihat sangat matang dalam dunia penyiaran sejak penubuhannya pada 1946, RTM kini melangkah ke arah sistem pendigitalan bermula tahun ini serentak dengan sasaran itu juga bakal menjadi saksi transformasi RTM untuk dilihat lebih proaktif serta agresif agar matlamat utama dicapai dan bagi merealisasikan misi itu juga wartawan Siti Sawa Yusof menyediakan laporan khas sempena hari RTM ke-70 Bermula pada tahun 1946, RTM satu-satunya wadah saluran maklumat utama masyarakat dalam mengikuti perkembangan semasa negara sehingga 1984. Persaingan dalam saluran media elektronik memaksa RTM berpegang teguh pada peranan utama selaku lidah rasmi kerajaan menyampaikan visi serta misi kerajaan selari dengan keperluan semasa dan kehendak rakyat RTM menyalurkan laporan berita juga program yang mendidik masyarakat Bagaimanapun perubahan peredaran zaman dengan teknologi di hujung jari membuatkan RTM tidak boleh lagi berada di takuk lama dan peranannya seolah-olah dipandang sepi Justru itu, nekat untuk terus memenangi hati serta pemikiran rakyat menerusi perkhidmatan televisyen, radio serta media baharu, RTM mahu visi itu direalisasi seiring dengan transformasi organisasi seperti mana yang telah dirancang. Untuk kita nak mengubah uh, kandungan yang baik di radio maupun di TV, yang paling penting kita harus mengubah uh, minda warga RTM. Tapi kita mau uh, Warga kita uh, lebih uh, lebih peka, lebih komited, lebih terbuka. Bermula tahun ini juga dengan harapan penggunaan pendigitalan sepenuhnya. RTM mempertingkatkan kandungan program siarannya agar terus mendapat tempat juga bersaing dalam dunia penyiaran. Sudah pun kita bermula transformasi RTM. Uh, kita bermula dengan uh, rancangan kemudian kita akan susuli iaitu saluran khusus untuk berita e-waktu eh, semasa. Mm -hmm. Jadi insyaallah saya nampak masa depan RTM cerah mm -hmm. insyaallah. Pada tahun harapan kita akan nampak RTM yang baru. Usaha yang direncanakan RTM ini juga disambut baik pensyarah komunikasi Universiti Teknologi MARA UiTM, Profesor Dr Darussalam Abu Bakar yang berpandangan usaha dilakukan RTM bakal memberi satu impak dalam dunia penyiaran. Kalau RTM boleh memperbagaikan liputannya. Uh, saya fikir dia boleh sebab hmm. kalau artinya willing to go one step further uh, di bawah menteri yang baru ya, ataupun di bawah pentadbiran yang baru dan saya fikir RTM akan dilihat sebagai walaupun saluran berita 24 jam sebagai saluran yang boleh menjadi saluran utama Justru kesetiaan warga kerja RTM untuk bersedia merealisasikan era pendigitalan amat dihargai agar peranan utama selaku lidah rasmi kerajaan terus diterima rakyat setia bersama membina negara sepanjang 70 tahun pelbagai transformasi dilakukan RTM menjadi wadah saluran maklumat kepada masyarakat pelbagai bangsa juga peringkat umur selamat menyambut hari RTM ke-70 Siti Salwa Yusof untuk berita RTM Selamat menyambut hari RTM yang ke-70 Selamat menyambut hari RTM ke-70 70 tahun RTM, teruslah di dunia penyiaran. Saya sebagai pekerjaan ini ingin mengucapkan selamat datang kepada RTI. Selamat maju jaya kepada RTM. Semoga RTM terus uh, dapat menyalurkan maklumat kepada penonton di, di seluruh negara dan juga di seluruh dunia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sempena sambutan ulang tahun ke-70 RTM. Saya ingin menyatakan bahawa RTM telah memberi sumbangan cemerlang dalam menjayakan agenda kerajaan dan pembinaan negara bermula dari era analog sehinggalah era digital pada masa kini. Saya doakan RTM terus maju jaya dan memberikan perkhidmatan terbaik kepada rakyat dan menyampaikan maklumat tepat, benar dan pantas. RTM akan tetap unggul dan berkembang seiring dengan arus kemajuan serta ledakan media baru pada masa ini. RTM 70 tahun setia membina negara. Nasional 8 edisi 31 Mac berakhir di sini. Esok RTM akan menyambut ulang tahunnya yang ke-70. Baik Visual RTM dahulu dan kini menutup Nasional 8 malam ini. ini. Itu saksikan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.